Ada satu kes yang paling ekstrim pernah saya terima, iaitu seorang remaja, dia masuk Islam, mak bapak dia tahu, mak dia ambil penyangkut baju, pukul dia sampai lebam satu badan. Dia datang kepada kami, kami buat laporan polis, kemudian kami cuba nak melindungi beliau, tetapi mak bapaknya tipu dia. Kata, tak apalah kamu baliklah, kami benarkan kamu beragama Islam, kamu teruskan je lah. Tapi setelah diterima pujukan ibu bapa dia, ambil dia saja daripada pejabat kami, terus bawa dia naik ke utara tanah air. Dan waktu itu dia sempat teks kami. Dia kata, saya kena culik, tolong saya. Esoknya, saya naik flight untuk jumpa mak bapak dia. Bapak dia serang saya, kenapa you suruh anak saya masuk Islam? Saya kata, anak you telah pun masuk Islam semasa dia jumpa saya. Dia datang belajar di tempat kami. Dia tak mau bagi tahu kepada uncle, saya tak tahu kenapa. Tetapi uncle, kalau ikut undang-undang negara, sesiapa setelah berusia 18 tahun, mereka mempunyai hak untuk memilih agama mereka. Betul tak uncle? Dia kata, ya betul. Kenapa anak uncle nak masuk Islam tak nak bagi tahu kepada uncle? Adakah mungkin kerana uncle sendiri tak bersikap terbuka suka hukum dia sehingga dia lebam-lebam macam ni, sebab itu dia takut, sebab itu disembunyikan daripada uncle? Itulah dakwah. Kita nak berdakwah bukan duduk kat ofis. Orang perlukan bantuan, kita pergi ke sana.